I've been working with banyak gitaris tu. Sekali saya tengok. Saya Mulyano dari Levante. So, saya cakap, biar betul. Saya cakap, okey kalau kasi nafas baru, siapa yang nak nyanyi? Cuma satu penyanyi je yang saya favorite lah kan. Tapi hanya dengan sekelip mata. Iaitu Rahim Maruf. Saya nak tanya kenapa saya pilih Rahim Maruf. Saya nak tanya tadi. I don't feel high pitch ya. Pasal apa? High pitch eh. You cannot get the bottom, you know. Bottom. The bottom make the song more warm.